Wow, ini mengejutkan tuan-tuan dan perempuan. Di awal pagi. Di awal pagi kita dikejutkan dengan satu berita. Tajuk berita yang memang dahsyat mengejutkan. Saya pun tidak terfikir berita ini punya tajuk begini besar, hebatnya dan sebagainya. Najib Razak sudah berada di penjara menghampiri sebulan. Dan persoalan sekarang apa keadaan Rosma Mansur di rumah? Ada orang bagi saya komen dia kata najis uh, Rosma Mansur mungkin sekarang sudah jadi macam nenek kebayan. <laughs> ada yang cakap macam ahli sihir, ada yang cakap tak macam-macam lagi lah. Tapi saya kata tak baik tau. cakap begitu dekat orang tua. Uh, Rosma Mansur dah tua, janganlah kasih main-main dia lagi kesian dia. Sudahlah dia kena jatuh hukuman penjara sudah 10 tahun denda hampir 10, 1 bilion 978 juta kalau tidak silap janganlah kasih main-main dia kesian dia tahu kesian dia hmm. <laughs> oke okay. jadi terbaru ini daripada sinar harian tajuk berita luar biasa Noriana curi rakam foto Rusma berdoa kenapa perlu curi curi rakam foto tak payah curi ambil hijau lah. Ha. Jangan je berlakon lah. Harap-harap janganlah berlakon. Tak baik tau berlakon. Kalau berdoa pun nak berlakon, aduh. Tak jadilah macam tu. Nah, ambil gambar kandid bagus. Sebab nampak betul itu dibuat untuk berdoa. Tapi kalau lakonan, manalah tahu macam saya dulu kan bergambar uh, dengan ikan. Ambil ikan yang dapat dapat daripada mancing. Oh, apa tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu. Oh, letak macam ni supaya nampak besar. oh, letak sini supaya nampak besar. Oh, itu lakonanlah supaya nampak hebatnya. Jangan sampai macam itulah. Tapi tajuk berita ini dipetik daripada sinar harian dia kata Noriana curi dalam kurungan. Nah, tanda atas curi rakam foto Rosma berdoa. Kesian Rosma Mansur. Sekarang dah rajin berdoa. Syukur, syukur. Laman media sosial Instagram anak perempuan Datuk Seri Najib Tun Razak tidak pernah lekang dengan coretan mengenai keadaan keluarganya semenjak bapanya menjalani hukuman penjara lebih tiga minggu yang lalu. Terbaru Nuriana Najwa berkongsi kesedihan dan kekosongan yang sedang dirasai oleh ibunya. Datin Seri Rosmah Mansur di saat suami tercinta tiada di sisi. Jangan risau Rosmah Mansur, kamu pun tidak lama lagi akan masuk penjara kalau kamu kalah lagi kalah lagi tapi setakat ini memang sah setakat ini memang sah dia bersalah dia telah dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun denda 970 juta ringgit Malaysia ha tuan-tuan dan puan-puan ah uh, di, kemudian disambung dia juga sempat da, tanda atas mencuri rakam foto ibunya yang sedang berdoa di atas tikar sejadah dengan memakai telekung dalam keadaan duduk pada waktu subuh. Katanya, Dedi tidak ada di sisi kami, tidak di rumah lagi kini. Saya cuba menemani mami sebanyak mungkin, mengubati rindunya dengan kekosongan di rumah. Ada kalanya waktu tidur juga supaya katil di sebelah mami tidak rasa kosong sangat, kata anak Najib itu. Kemudian di atas sempat mengambil gambar ini waktu subuh tadi. Mami seorang isteri yang sangat merindui suara gelak tawa keceriaan suaminya di sisi. Uh, setahu saya sejak dari dulu lagi saya tidak pernah nampak gambar Rosma Mansur waktu subuh diambil gambar secara candid dan dipost. Tapi sekarang ternyata uh, Rosma Mansur memang sembahyang subuh. Oh, salut. Aku respect yang ini. Okey. Noriana Najwa turut meluahkan rasa kagum dengan semangat ibunya yang kini memikul tanggungjawab sebagai keluarga meskipun dirinya sedang bergelut dengan masalahnya sendiri. Okey, kamu boleh baca berita penuh uh, di sinarharian.com.my 16 September 2022 Tajuknya Noriana curi rakam foto Rosmah berdoa. Kita jumpa lagi. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Di saat-saat badan kehakiman negara Malaysia diserang habis-habisan hakim-hakim, ketua hakim diserang oleh orang-orang yang tak faham, tak tahu apa-apa ampunilah mereka <laughs> ampunilah mereka sebab mereka tak tahu apa yang mereka lakukan kesian orang. jadi biar pikir mereka lah dia pilih layan je Okey. Terbaru ini Rupa-rupanya bukan semua orang hentam Tetapi ada yang tetap menyokong Terbaru Aa, memang saya setuju yang ini. Saya tak pernah lihat badan kehakiman bebas seperti sekarang. Itu diterbitkan 15 September 2022 di Sinar Harian. Okey, Sinar Harian. Dan aa, bekas timbalan perdana menteri Tun Musa Hitam berkata beliau mengakui beliau tidak pernah melihat ini bekas timbalan perdana menteri. Tun Musa Hitam berkata, beliau tidak pernah melihat badan kehakiman bebas seperti hari ini, terutamanya yang melibatkan hal ehwal politik. Beliau menyifatkan institusi kehakiman hari ini sangat tegas sehingga mencetuskan kemarahan banyak pihak khususnya terhadap golongan yang mempunyai kepentingan politik padan muka. Ah, itu padan muka aku yang cakap lah. Memeting laporan portal berita Astro Awani pada Kamis, Musa tidak menolak ada juga golongan yang gembira kerana sistem perundangan negara memperlihatkan tiada campur tangan daripada kerajaan. Katanya saya tidak pernah menyaksikan badan kehakiman yang bebas seperti sekarang. Sangat tegas dan sudah tentu berkaitan dengan kepentingan politik ia melibatkan banyak pihak akan marah dan gembira tetapi perkara yang kita perlu berpegang pada prinsip tidak campur tangan yang pernah anda lihat padanya jelasnya syukurlah kalau betul ini terjadi ini yang dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia Musa berkata demikian dalam satu sidang akbar selepas beliau merasmikan sambutan Hari Malaysia, Persatuan Daisleksia Malaysia di Ibu Negara pada Kamis. Beliau berkata demikian sebagai mengulas keputusan daripada mahkamah berkaitan kes penyelewengan dana serta rasuah yang menyaksikan beberapa ahli politik telah dijatuhkan hukuman. Tambah Musa kebebasan badan kehakiman perlu dipertahankan bagi memastikan prinsip keadilan terus ditegakkan di negara ini. Katanya, jika anda terlibat secara emosi, anda mungkin tidak gembira. Sangat jelas dalam badan kehakiman, kita adalah bebas. Malah peguam adalah sebahagian daripada isu kebebasan institusi ini katanya. Tambahnya, yang ini aku salut betul-betul. Sebab itu dulu saya pernah uh, mau supaya orang viralkan Hakim Hero Negara #HakimHeroNegara. Dia menutup kenyataannya dengan berkata, tetapi bagi saya, setakat ini dalam hidup saya ini tidak pernah sebebas yang saya saksikan dalam hidup saya. Ujarnya lagi. Wow, tahniah diucapkan kepada badan perundangan negara Malaysia, terutamanya perdana menteri, PM Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang dapat betul betul mempertahankan kebebasan perundangan ini, dapat mempertahankan kedaulatan undang undang tanpa rasa takut ditekan oleh mana mana pihak. Nah, akhirnya negara Malaysia semakin dilihat salut Malaysia. Sekali lagi, dunia tadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye Malaysia.